Yang ni dia hantar kiriman gambar anak istimewanya. Okey. Selamat hari lahir. Ni daripada Kamsiah Mahat Tenggara ya. Mm-hmm. Selamat hari lahir buat anak istimewaku Farish Rahiezal Basiron. Sedar nama Farish kan? Semoga sentiasa dalam peliharaan Allah. Nak minta DJ nyanyikan lagu Happy Birthday Cik Kis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you Farish. Happy birthday to you. You are more handsome, Farish kita ya.